kerajaan hari ini sudah sampai 1.69 trilion ringgit. Itu angka yang besar. Bukankah ini angka yang besar dan membimbangkan? Belanjawan 2026 juga mendedahkan bahawa perbelanjaan kerajaan untuk membayar hutang semakin meningkat dari tahun ke tahun. Perikatan Nasional bimbang apabila melihat bagaimana nilai nisbah bayaran khidmat hutang kepada hasil kerajaan atau debt service ratio kini berada di luar kawalan. tersebut di mahkamah. Yang Mahat Tambun, kes video eh, Yang Muhammad ha, Larut, kes video enam adun di Sabah mencatatkan aspirasi dan kehendak Yang berhormat Muhammad Tambun untuk melihat negara ini bersih daripada rasuah, terutama di kalangan pemimpin-pemimpin. Daripada pemberi maklumat yang sama, alat perakam yang sama, dan jalan cerita yang sama, hanya dua orang dituduh di mahkamah. Dan sekaligus dituduh pemberi maklumat. Macam mana kes ini boleh berjalan baik di mahkamah, sekiranya pemberi maklumat pun dituduh bersama, Apakah bukti-bukti yang akan dikeluarkan oleh pemberi maklumat akan menganiaya pemberi maklumat sendiri dalam kes mahkamah. Jadi nampak uh, aspirasi dan kehendak Perdana Menteri untuk melihat uh, soal dan isu integriti ini dibenteras sedemikian rupa, cacat kerana nampak di kalangan rakyat adanya pendawaan terpilih yang sedang berlaku, yang sedang dilakukan oleh kepimpinan ini. Apa pendapat yang membuat nampak? Puan Ketua. Inilah yang saya katakan tadi. Dalam tekad pertama iaitu tata kelola yang terbaik. Yang amat berhormat tambun mahukan uh, sesuatu yang begitu baik yang dikatakan, yang dituturkan dalam ucapan belanjawan. Tapi yang kita lihat seperti yang dikatakan oleh Beluran, yang berhormat Beluran bahawa nampak, rakyat nampak yang video keluar banyak, yang dituduh hanya dua. Apakah kerana dia berdua itu ikan bilis? Yang lain-lain itu mempunyai kedudukan dalam uh, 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 kerajaan Sabah. Ini menunjukkan betullah pendawaan terpilih berlaku dalam negara ini. Inilah yang ditentang oleh rakyat seluruhnya dalam negara kita ini. Yang Mahabu Tambun juga mendabit dada kononnya beliau memperkenalkan akta kewangan awam dan tanggungjawab fiskal 2023. RUU FRA sebagai bukti komitmen terhadap disiplin kewangan negara. Tapi angka membuktikan sebaliknya. Di bawah kerajaan ini setelah RUU FRA, FRA diluluskan, nisbah hutang meningkat kepada 64.6% pada tahun 2024 dan diunjur 64.7% pada tahun 2025. Walhal timbalan menteri ketika menggulung AUFRA FRA, Pandan, apa ni Pontian. Dia yang menggulung ketika itu. Dia janji, dia janji, ni ni dia oh janji. Ini. Engkau yang janji angguk sikit. Are you Beliau kata, Timbalan Menteri ketika itu kata, memberikan jaminan bahawa nisbah kepada hutang kepada KDNK akan turun kepada 60% dalam tempoh 3 hingga 5 tahun. Turun mana? Dah 3 tahun dah, Ya Muhammad pun tian. Sebab tu kena tukar pergi ke kementerian lain. Hampir 2 tahun berlalu. Hampir 2 tahun dah berlalu ia masih kekal di paras menghampiri 65% dan masih tiada tanda-tanda bahawa ia dapat boleh, diturunkan boleh, boleh, ke paras harus. yang dijanjikan indah khabar daripada rupa inilah yang maknanya kerajaan ini maknanya kerajaan ini berhutang lebih mendadak daripada kadar pertumbuhan ekonomi Kita tidak mahu tata kelola yang dinyatakan itu hanyalah kosmetik semata-mata. Kita tak mahu. Warna tua tak pakai kosmetik, cantik, tak apa. Ini kosmetik saja. Warna tua. Yang Mahu Muhammad Tambun telah mementangkan belanjawan 2026 yang berjumlah 470 bilion ringgit. Dan menyasarkan pertumbuhan KDNK hanyalah antara 4 hingga 4.5%. Yang Mahkamah Tambun mentakrifkan peruntukan sebesar 417 bilion itu sebagai perbelanjaan perbelanjaan awam yang meliputi 338.2 bilion ringgit bagi belanja mengurus OE dan 81 bilion ringgit bagi belanja pembangunan eh, DE persekutuan. Walau bagaimanapun perbelanjaan sebenar yang keluar daripada poket kerajaan hanyalah berjumlah 420.2 bilion ringgit manakala selebihnya 50.8 bilion ringgit dikatakan datang dari dana syarikat pelaburan berkaitan kerajaan atau GLIC badan berkanun persekutuan dan syarikat menteri kewangan diperbadankan MKD soalannya Adakah 50.8 bilion ringgit ini boleh dikakrifkan sebagai perbelanjaan awam? Sedangkan ia tidak dicatat dalam akaun hasil disatukan dan tidak termasuk dalam jumlah hutang rasmi kerajaan. Memandangkan dana tersebut tidak datang daripada hasil kerajaan, adakah ia merupakan pelaburan sedia ada yang dipaksa untuk diguna semula bagi projek kerajaan. Lalu, Atau sekali, adakah ia pinjaman baru yang akan menambah tanggungan dan liabiliti luar jangka kerajaan? Lalu sekali lagi, Yang dicatat, di, yang diumum 470 bilion. Yang ada dalam buku bajet, 420 bilion. Mana di sini ada berlaku skema. Setuju tak? Baru bahawa kajang hari ini cuba scan rakyat, cuba scan album pangkat, dan cuba scan kerajaan yang ada pada hari ini. Setuju tidak? Kajang hari ini kajang scan. Guna ayat-ayat scan ini saya saya tak maulah. Nanti Puan Ketua kata, ayat ini tidak boleh digunakan dalam Dewan ini. Jadi yang saya nak guna adalah takut ianya merupakan silap mata. Ha, skam tak nak tapi mungkin silap mata. Kerjaan harus berterus terang. Muhammad Nurut minta jelas sikit. Ah, Terima kasih Yang Muhammad Larut, uh, Tuan Mangkang yang, uh, Puan Yang Dipertua Terima kasih Saya nak tanya Apabila disebut <coughs> Berkenaan dengan Angka-angka uh, tadi Iaitu 420 dengan 50.8 untuk JLIC dan JLIC ini... Adakah amalan baharu ini... Merupakan satu silap mata? Saya sebut silap mata. Tak kira jangan buah saya pula. Saya sebut silap mata ataupun... Uh, dia panggil... Uh, yang silap mata yang direka oleh kerajaan Madani... Untuk menampakkan... Angka defisit lebih kecil daripada... Realiti sebenar. Apakah ini satu orang kata nak mengelabui supaya kita tak dapat mengesan tetapi kita mengesan apabila kita melihat secara terperinci buku yang apa ni bajet yang telah dibentangkan kepada kita minta penjelasan daripada yang berhormat uh, Larut Ah, ha, ini soalan baik daripada pendang kalau yang ni cara dia tak payah keluar lagi 6 bulan Tuan Kerjaan harus berterus terang. Kerajaan ini tidak boleh bermain apa? Silap mata dengan mentakrifkan perbelanjaan tersebut sebagai perbelanjaan awam. Semata-mata mahu mengekalkan angka defisit yang rendah. Sedangkan pada hakikatnya ia tidak mencerminkan tanggungan kewangan sebenar yang perlu ditanggung oleh negara Yang Maktahamu menyasarkan bahawa defisit pada tahun 2026 akan berkurangan kepada 3.5% berbanding 3.8% bagi tahun 2025 dan 4.1% bagi tahun 2024 Dalam hal ini Perikatan Nasional menegaskan bahawa penurunan defisit 3.5% yang dibangga-banggakan oleh kerajaan hakikatnya bukanlah kerana berlaku peningkatan hasil atau perbelanjaan yang efektif tapi sebaliknya adalah semata-mata kerana pemindahan tanggungjawab fiskal kepada GLIC badan berkanun dan syarikat berkaitan kerajaan. Ini creative accounting. Lebih membimbangkan lagi dalam keadaan ekonomi yang tidak menentu, apakah jaminan sasaran kutipan hasil kerajaan sebanyak 343 bilion ringgit itu bagi tahun 2026 20, 20, ini mampu untuk kita capai pada masa yang sama, kerajaan juga perlu jujur dalam soal jumlah sebenar hutang dan liabiliti kerajaan jangan hanya menyebut soal hutang baru kerana laporan tinjauan fiskal anggaran hasil kerajaan persekutuan 2026 mendedahkan jumlah hutang dan liabiliti kerajaan sehingga akhir tahun Jun eh, sehingga akhir Jun 2025 adalah berjumlah 1.69 bilion ringgit. A trillion atau 84.1% daripada KDNK. Saya nak, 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 nak dapat penjelasan sebab kalau kita tengok dalam pembentangan perimeteri, perimeteri tak clear, tak jelas JLC mana sebenarnya yang dilibatkan. Ya. Yeah. JLC mana dan JLC mana sepatutnya Dewan harus tahu sebab ada efek pada JLC tersebut income pendapatan dia dan paburan dia tapi kerajaan PM secara umum hanya menyebut secara general dan dewan perlu diberitahu ya supaya sekurang-kurangnya kita dapat penjelasan mana agensi yang dipaksa untuk uh, menanggung beban kerajaan atau kos dalam dalam belanjawan kerajaan. Terima kasih. Ada dalam buku Baik. Ada dalam uh, buku belanjawan itu dia tak bagi secara detail tetapi dia sebut beberapa JLIC yang dipertanggungjawabkan untuk membantu dari segi uh, development uh, apa uh, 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 untuk negara pada kali ini nanti saya sebut uh, satu persatunya bukankah ini saya yang saya sebut tadi bahawa hutang kerajaan hari ini sudah sampai 1.69 trilion ringgit itu angka yang besar Bukankah ini angka yang besar dan membimbangkan? Belanjawan 2026 juga mendedahkan bahawa perbelanjaan kerajaan untuk membayar hutang semakin meningkat dari tahun ke tahun. Rekatan nasional bimbang apabila melihat bagaimana nilai nisbah bayaran khidmat hutang kepada hasil kerajaan atau debt service ratio kini berada di luar kawalan. Pada tahun 2022, nisbah debt service ratio hanyalah 14%. Kemudian meningkat kepada 14.7% bagi tahun 2023. 15.5% bagi tahun 2024. Dan tahun ini 16.3% bagi tahun 2025 bagi tahun 2026, jumlah bayaran khidmat hutang di, di, di uh, hutang, bayaran khidmat hutang, hutang pula, diunjurkan sebanyak 5.8.3 bilion ringgit dan ini menjadikan nisbah debt service ratio dijangka melonjak mencecah paras 17%. maka, maka bermakna debt service ratio-nya meningkat tahun ke tahun. Ini menyebabkan hutang negara semakin besar, faedah yang perlu dibayar semakin tinggi dan hasil negara untuk digunakan bagi kepentingan rakyat semakin berkurangan. Itulah yang sebenarnya angka yang telah pun diberikan kepada kita semua. Sedangkan sebelum ini, Yang Amat Bomat Tambun janji memastikan kadar bayaran khidmat hutang akan kekal di bawah paras 15% daripada hasil tahunan. Seperti yang diperakui oleh kenyataan Kementerian Kewangan pada 18 Julai 2024. Puan Pertua. Yang Mahu Ahmad Tambun pula membentangkan satu belanjawan yang syarat dengan angka-angka indah. Seolah-olah semuanya baik-baik belaka. Tanpa penyelesaian sebenar kepada cabaran ekonomi semasa uh, uh, kepada cabaran ekonomi semasa terutamanya kos sara hidup realitinya dalam keadaan hari ini banyak perkara, -perkara yang kita lihat rakyat telah pun uh, banyak saya dengar dalam social media dan sebagainya Macam-macam telah pun dibangkitkan oleh rakyat Rakyat tertekan Perniagaan terhimpit Graduan menganggur Dan keyakinan terhadap kerajaan semakin menipis Belanjawan 2026 yang sepatutnya menjadi lembaran pertama kepada rancangan 5 tahun atau rancangan Malaysia ke-13 kini boleh dilihat sebagai sebuah katalog semata-mata. Seharusnya belanjawan merupakan peluang keemasan untuk kerajaan mengatur semula atau reset dari segi kerangka ekonominya. Bukan hanya sekadar cadangan untuk bertahan tetapi untuk menyediakan landasan yang kukuh bagi melonjakkan keberhasilan negara. Seperti tahun-tahun lalu, Perikatan Nasional tampil bukan sekadar mengkritik, tetapi menawarkan kebijakan ekonomi yang lebih baik, berpaksikan kepada prinsip keadilan, kejujuran dan kepertanggungjawaban. Perikatan Nasional percaya Sebelum kita mahu membina sesuatu yang lebih baik, kita mesti berani membetulkan apa yang pincang. Sebelum kita mampu menambahkan hasil, kita mesti menyalakan semula api keyakinan. Dan sebelum negara dapat mengecapi kemajuan, kesempitan hidup rakyat mesti dilegakan. Angguk, Puan Doktor sujud. Ah, mesti betul lah. Walaupun tua pun angguk sujud dengan apa yang saya sampaikan. Jadi bermakna belanjawan yang dibentangkan harus berpaksikan kejujuran dan keberanian untuk membetulkan kesilapan, bukan menutup permasalahan pokok dengan perkataan dan angka persembahan. Inilah naratif ekonomi Perikatan Nasional. Dalam membahaskan belanjawan 2026, iaitu kami, temanya bagi kami adalah membetulkan struktur, menyemarakkan ekonomi dan melegakan rakyat. Pertuan, Tiada ekonomi yang kukuh tanpa asas dan kerangka yang betul. Yang Mat Bor Tambun harus mengakui bahawa pertumbuhan ekonomi negara berhadapan dengan cabaran seperti hasil tidak berkembang dengan optimum, pelaburan tidak produktif dan sumber penghasilan terlalu sempit. Perikatan Nasional mempunyai itizam politik yang berani untuk untuk membetulkan kerangka asas ekonomi negara bukan sekadar menambah subsidi semata-mata. Dan asas pertama yang mesti diperbetulkan ialah sistem percukaian. Hasil negara dan hala tuju institusi pelaburan. Rejim cukai kita hari ini barat enjin yang lama. Berjalan tetapi perlahan. Sistem cukai jualan dan perkhidmatan SST yang diguna pakai sekarang adalah cukai dua lapis, larut. Sales dan service, Lalu Dalam banyak keadaan, ia menyebabkan double taxation. Di mana pengguna membayar cukai dua kali bagi barangan dan perkhidmatan yang sama. Saya melihat kerajaan ketika ini melaksanakan rejim cukai seolah-olah seperti GST seolah-olah tetapi buat melalui SST menerusi pelaksanaan mandatory e-invoice bagi tahun hadapan sebagai okay, contoh SST adalah rejim percukaian yang tidak menyeluruh tidak cekap dan terdedah kepada banyak ruang keterisan malah banyak syarikat besar menggunakan struktur perkhidmatan dalaman untuk mengelak cukai berganda. Akhirnya yang menanggung beban adalah peniaga kecil dan pengguna biasa. Tambahan pula, black economy atau ekonomi gelap dianggarkan mencecah 20% daripada KDNK. Bersamaan lebih 400 bilion ringgit aktiviti ekonomi yang tidak direkod dan tidak dicukai. Perikatan Nasional berpendapat, kita perlu mengkaji semula keseluruhan rejim per percukaian nasional secara holistik. Bukan sekadar ubah kadar SST atau tambah levy di sana sini, ditambahnya levy. Tapi sebaliknya memperkenalkan sistem cukai yang adil, telus dan menggalakkan pematuhan sukarela. Raduk boleh sedikit. Sedikit saja. Memandangkan uh, berikan banyak pandangan pendapat. Saya nak tanya kepada Raduk. Adakah pihak pembangkang sana menyediakan bajet alternatif supaya rakyat boleh buat pembandingan kamu ada sediakan tak bajet belanjawan alternatif? Tuan Tua, Kota Melaka ni dia tak reti melihat, menilai bagaimana caranya. Mula-mula kita bagi tahu kerjaan kau buat ni gini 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 banyak yang tak sesuai. Sekarang kita katalah. Kan saya dah kata, Cukai itu biar buat alternatif cukai cara lain ni sebagai contoh Tu Melaka dengar sikit kita kita Kalau nak tahu bagaimana secara detail bukannya Tuan Tua. secara umum Tuan Tua. macam tu kita nak tahu secara detail Masalah yang kedua tuan-tuan Tua, adalah kebergantungan kerajaan yang kronik kepada Petronas bagi tahun 2026 sahaja kerajaan terus bergantung dengan bayaran dividen sebanyak 20 bilion ringgit daripada Petronas selain itu Petronas juga membiayai projek Bandar Madani berjumlah 4 bilion ringgit Manakala 12 bilion lagi bagi transaksi bandar Malaysia. Ini kubang krian salah satunya. Persoalannya sampai bila? Sampai bila? Sudah beberapa kali saya bangkitkan. Jangan kita sembelih angsa yang sekarang ini membantu mengeluarkan telur-telur emas untuk rakyat. Adakah ini semua hasilnya mapan atau sekadar suntikan sementara untuk menutup defisit? Kita tidak boleh bergantung kepada dividen per Petronas setiap kali kerajaan kekurangan dana. Petronas bukan tabung kecemasan kerajaan. Ia syarikat strategik yang sepatutnya melabur untuk masa depan negara. <tuh> Jika setiap tahun hasil Petronas digunakan untuk menampung operasi kerajaan, maka tidak lama lagi Petronas akan menjadi lembaga zakat kepada kerajaan bukan syarikat minyak negara. Perikatan nasional menegaskan bahawa hasil negara mesti datang daripada aktiviti ekonomi sebenar. Ya Muhammad, Kota Melaka dengar ni. Ia mesti merupakan pelaburan, inovasi dan produktiviti bukan daripada memerah syarikat milik negara. Institusi pelaburan kerajaan atau syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC memainkan peranan penting dalam membina kekayaan negara. Namun, belanjawan 2026 ini hala tuju mereka kelihatan seolah-olah menyimpang, digunakan bukan untuk pelaburan strategik tetapi untuk tujuan yang lain. Sebagai contoh, belanjawan 2026 ini Coop, kumpulan wang persaraan kini terlibat dalam dana pelaburan bersama dalam dana pelaburan bersama bernilai 1.2 bilion ringgit untuk syarikat sedang berkembang. Ini seolah-olah sebuah badan yang menguruskan dana persaraan awam melebihi 100 ya Ia, ialah Coop ialah sebuah badan yang menguruskan dana pesaraan awam melebihi 158 bilion ringgit. Perikatan Nasional tidak mahu Koop berperanan seperti venture capital. Koop tidak boleh terdedah kepada pelaburan risiko tinggi yang tidak menjamin pulangan jangka panjang. Hasil pelaburan bersama syarikat yang masih belum stabil. Tak boleh. Itu yang kita tidak mahu.